Sri Melaka, Datuk Seri Idris Harun antara 2,000 penonton hadir memeriahkan majlis rakaman konsert Adil Fitri beraya Kita Bi Terbitan Melaka FM di Dataran Awam Nyalas malam tadi. Konsert yang bermula pukul 9 malam itu antara rancangan khas Hari Raya yang akan bersiaran pada Hari Raya pertama di stesen Melaka FM. Pengarah penyiaran Melaka, Ibrahim Ismail berkata, rakaman itu adalah rancangan tunggal Adil Fitri yang menjadi kegemaran pendengar setiap stesen berkenaan. Konsert menggabungkan artis lama dan baru antaranya Datuk Jeffrey Dean, JJ, Ramla Ram dan Azlan The Typewriter. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun turut menyumbangkan dua buah lagu. Program julung kalinya diadakan di Nyalas itu mendapat kerjasama ahli jawatankuasa Dewan Undangan Negeri Dun Nyalas yang dipimpin Exco Kerajaan Negeri yang juga adun kawasan berkenaan Datuk Wira Gafford Atta.